Tengok tu dia kat tu. Ikan kapur dia kat tu. Kelepang olet tu dia kat tu. Tengok tu. Besar apa tu dia kat tu. Aduh. Tengok mula lah. Kali lagi tu. Ikan puai apa dia kat tu. Alah dah balik masa tu. Mari tengok hari ni dia kat tu. Nak boleh. Ikan kapur tek. Banyak mana kita mai tengoknya. Tu ni lupa kot lah. Kot cek tu kau balik dia kat tu. Tu ni. Tu dia kelepang olet. Ya pulang olet di lepas kelapa tengok dia kat tu. Kepo kewek pun dia kak. Kewek pun. Aduh. Mari tengok, mari tengok ni. Nanti ikut pepah kapal tu. Allah. Ya belik dia. Tengok. Mana dah? Mana dah ikut dia kak? Oh tu. Kewek dah asal pun. Oh ada pesan dia kak dah. Oh tu dia. Oh alhamdulillah. Dia korek. Kak kewek dah. Mula dia kak dah. Mana tengok pesan ni. Oh lu bajak dia. Aduh. Jadi dia kau nak. Tu dia. Oh, tu dia. Ini mudah-mudah dah. Pakai ke sarung ke apa lah ini. Malah nak itu dah. Makan mari lalu dah. Nah, malah nak salih. Nah, tu. Ni dah. Jadi. Nah, komen dek dek kat lagu mana dek. Komen kat boleh banyak dek. Dia minat tak minat. Oh ya dek weh. FC tu duduk kat mana. Jangan lupa lah. Tengok ikan hok yang tu pun nampak phone tu nampak kita pas lain tu. Nah, heret ni duduk pasal ni. Oh, besar apa pasal ni dia kat ni. Besar. Oh, besar sungguh dia kat ni dia ikan. Nah, heret. Ayuh dia tu bawa kelang tu. Oh, besar sungguh dia kat ni. Nah. Oh, besar dah, besar. Besar. Dia lah dah besar sungguh dia kat ni. Allah, alhamdulillah tu risau dia kat ni. Bila dia pergi ke ini? Pagi ni. Oh, besar-besar dia kat ni. Lekat-kat kelut dah rasa pun hak ni ni. Dah tak apa rasa kelut. Tapi dekat-kat kelut dah. Aha, tu. Oish. Jadi, be. Allah. Tu dia. Nah. Go sikit. Nah, tak banyak kata angin ni. Tuh, rekor dia kau. Allah. Okey, kita tengok. Nak boleh rekor ini dah. Oh, tu rekor yang boleh apa dia kau tu? Kepo tu. Duduk sakut di poi mari di pod lipo poi mari tu. Ha, dik tu. Ikan webu lah dia kau. Wei, banyak wei ke bagi ni dah. Tu dia. Tak lah nak heret dulu dah. Duduk palik tu kena kawan kayu dia kat. Kewe pula. Alah lah ni sama sangat hok mula-mula tu dia kat dah. Tu. Tengok ni pula ada kedap. Pekor dah dia kat tiga dah. Allah kejut itu dia kat. Kewe apa? Kewe kekli dia kat. Kewe kekli. Kewe besar-besar kekli besar-besar lima pula ke tu. Oh, duk pulah lepuk lalu kan ni kalau yang makan dia kat ni. Kepo dia kak? Kepo. Kewe? Oh, alhamdulillah. Kewe pula ada. Jadi dia kat ni. Tu. Tu dia. Paikor dia kat. Paikor dia. Paikor ke lima ikor tak ingat lah. Lupa semua dia kat. Tu. Jadi dia kata tu dia. Kengor pun banyak dia kata. Banyak mana kengor. Tu. Alhamdulillah. Nah, boleh banyak ulak pagi ni dah. Tapi marah ni tu banyak lagi lah marah ni. Dan marah tu ni kita nak wikuk demo dah. Kita temu dengan Pak Abel duduk kat kayu. Lepas tu yang hari kita wik leleh. Hak tu lah tiga ekor tu. Oh boleh yang oh saat ni dah. Kita make tiga ekor. Widik bear tu dah. Tu nak demo cong. Ini lah air tak mahu dah. Tewi dah. Temung itu temung aja dekat kayu kita. Widi ya tiga ekor dia kat dah. Ha tengok ni pula ni. Dekat ni. Dek kakak. Wei. Dah. Mana ni? Ada orang ni. Oh ni apa heret molek ni? Nah, heret molek hok ni ni. Ah tu. Allah.
Kejuk itu ada wujud-wujud dia kat dia. Oh, dia lima tu. Mampus, mampus ke tak apa ya. Masa tak apa lagi apa. Nah. Tu tu. Allah, ikan kau ni gigi saja dia kat ni. Kalau boleh tali, kalau tali ber 15 kan ni kalau masuk le mulut yo nak we ke pah itu gigi saja dia kat ni. Gigi mentajang tu ya Allah. Jadi perkara ikan kita dia kat ni boleh we demo 3 ekor ni abdi duk kat ayu. Nah, ingat ada perkara dah tak ingat lah. Ini ada dua ekor, tiga ekor dah. Kita kena tengok lah. Yang pula ada lagi dia kat dah. Mana orang ni ni? Haa, tengok orang ni dah ni. Tiga orang ni dia kat. Ada nampak happy great ni. Haa, tergait. Dah lah. Ah, dah. Ayah, alhamdulillah. Dah, kepo ke geli dua sana ni lagu ni ni. Dah. Ya. Apa mula. Kli dah kelima. Tu dia kakak ya pulah oleh rusak di kayu dia kare. Allah. Ayuhlah mari sorang yang sedia. Nah. Tu. Ambil. Tu. Dia boleh ke? Weh dah. Weh ke kli. Apa oi? Lima. Allah, boleh pula dah dia kata alhamdulillah. Nah, jadi sun. Oh, lima pula dah. Adik kakak dah mari besar mari lima itu boleh dia kata. Oh, tu. Tu. Maikle lima de. Nah. Jadi sun dia kata. Tu ada sana ni dah. Ikara. Tak ingat lah. Keli tak ada lah keli ni. Ada lah keli. Senang ke keli wey. Oh, mana lah dia kat lah. Risau ke saya ya. Okay, tengok lah pula. Degi po. Ada lagi. Mana pun. Dia kat. Selai po. Mana dia kat. Dorak. Apa pulang molek lagi puk dah. Ha. Pulang molek tu. Dak wey. Anu, gedak ni dia kok ni. Apa pulang molek ni? Dah. Nak heret gas dah tak leh tak tali. Ber kita buat 2 3 15 dah tak leh leh. Nah. Ha, dah leh leh lah. Tengok deh. So pun. Ada tak dekat ada. Kiperat dah ni masa ni tak dekat dah. Ya pulah oleh senyap dia kiperat apa. Nah. Allah alih ni tengok live pula. Nah. Ah tengok ni ni dog ni dia kakak ni. Nampak tirik molek ni dia kakak ni nampak ni. Nah. Ada gedak dia kak. Heret tak? Bucuk ah. Nah. Ah dia. Anu eh. Pulang molek apa ni? Dah. Ada tak dia kat? Ada tak? Ayuh weh nak tengok. Ada ke dah? Polah lepuk molek dia kat. Dah. Polah molek. Dah tak? Ay, dah. Dia kat ke weh. Tu nampak kepala je. Oh, jadi pula tak apa pun. Okay, berkali dah. Tengok. Mana dah? Ui. Oh, tu. Silek dah. Silek. Nah. Tu dia. Tu. Sagat deh. Okay, leh nada lah besar juga. Perlu ajak. Deh. Tu jadi dia kat deh. Itu hop sah deh.
sikit je yang makan dia. Kepala-rah kau. Pum, ada dah. Ni. Baik kau lah dia akak dah ingat lah. Keli ke way. Limak dia keli tak ada macam ni. Itulah masa pun tak ada dah ni. Adik akak ikir dah. Alhamdulillah adik aku dah hari ni kita boleh semua 4, 5, 6, 7, 7 ekor adik aku dah. Ni. Ikan banyak ekor lah. Nah, ikan lebih kurang 4 ekor ikan ekor dah. Lepas tu kita ikut ikan 5 ekor. Kita ikut lemon lebih kayu sana ni 3 ekor adik aku temu kayu eh. Lepas tu tinggal ada ikan 5. Ikan 2 ekor. Lepas tu bujuk 1 ekor adik aku dah. Alhamdulillah lah hari ni dah. Okay lah kita nak klik lah. Eh, hari ni boleh tak banyak deh. Jangan lupa kot like, kot share, kot beli banyak dia dekat dah.